salah satu jalan termudah untuk perempuan masuk ke syurga adalah mentaati suami. Once bila Farid dah ada komitmen, dah ada family, you will change. Aileen will straighten you up. Aileen. Well, good luck with finding your jodoh. But please just keep me out of your list. Forget about her. I'll find someone else. No thanks. She's more than fine. Kalau you nak I kahwin, I don't want anybody else but her. Did you know that Farid tak balik semalam lepas you tolong dia? Dia busy kot. Betul lah cakap Umi tu, busy. Busy kerjakan anak orang. Alina tak boleh percaya dia. Kalau dia pun dia kena goda, takkan tak boleh tolak. Kalau betul apa Umi cakapkan ni, maknanya Aileen dah salah faham tau dengan Farid. Aku nak upgrade membership aku dalam Alpha Male Society. Aku nak jadi top 7. Tapi di society tu bukan kelab biasa-biasa tau. I'm Farid, the owner of Mula. I found my way to break through. Biar sampai diorang menyembah dekat kaki aku. Kau nak buat apa? Apa yang semua lelaki nak. Kau pula gambar-gambar bini kau? Farid, ramai orang tengok kot. Baguslah diorang tengok. Diorang nak, diorang idam. Apa yang jadi sebenarnya? Kenapa aku tak nak pernah yang jadi?